Hai korang, wanita yang berkerjaya dalam bidang sales, ada tiga perfume yang Bibi suggest untuk korang pakai. Okey, yang pertama dalam collection Bibon adalah Bibon Madam. Okey, kita cuba apa yang Bibon Madam boleh bagi kat kita. Okey. Okey, bila kita spray perfume, yang the first note kita panggil opening punya notes. Untuk Bibon Madam ni tadi, dia punya opening notes ni daripada dot orange. Okey, dia sangat-sangat orang kata refreshing. Lepas tu ada hard note dia muncul, okay, daripada bunga jasmine dan bunga rose. Sangat clear dan sensual. Dan orang kata dia sangat macam elegan, feminine sikit bau dia. Okay, so Bibon Madam. Okay, yang kedua adalah Bibon Sense. Okay, Bibon Sense ni dia ada note vanilla. Tengok note vanilla dia macam mana. Alright, okay, yang ni siapa suka macam bau creamy-creamy vanilla, okay? Sweet, tapi sweet dia tak over tau. Dia macam just nice je sweet dia. Dan deep punya note tu ada sikit bau black currant, okay? Dia boleh dikatakan modern sweet fragrance, okay? Sangat-sangat sedap. Siapa yang suka bau-bau sweet, boleh try Bibon Sense, okay? So, yang ketiga adalah Bibon Pink Rose. Okey, daripada dia punya nama pun kita dah tahu ni mesti daripada bunga rose. Okey, kita tengok macam mana. Okey, dia bau rose yang tidak membosankan tau. Dia macam glowing, sparkling punya floral punya fragrance dan daripada May Rose. Okey. Dia adalah satu perfume yang ada note musky. Dan orang kata bau floral dia tu macam orang kata ringan je kan. Bau dia clean orang kata. Okay, yang ni siapa yang suka macam bau elegan, okay, boleh cuba Bibon Pink Rose ni tadi. Okay, so kita ada tiga cadangan: Pink Rose, Bibon Madam yang pertama tadi, dan Bibon The Sense. Okay, so nak dapatkan mana? Dapatkan dekat Bibon. Thank you.